Beliau memang sosok pribadi istimewa, istiqomah, disiplin, tawadhu, dan disertai semangat ikhlas berkorban. Datang seorang Habib, beliau ini hendak bailang ke Pamangkih. Ujar beliau, apa berkisah sampai di Pamangkih, ulun kada kawa lewat di Pamangkih, ada sebuah cahaya yang luar biasa. Ternyata adalah cahaya Ayahanda Kiai Haji Mahfud Amin. Ada orang yang hendak menyekolahkan anak, guru, ulun hendak menyekolahkan anak ke mana? Dijawab oleh guru sekumpul, sekolahkan anak pian ke Pamangkih, karena di Pamangkih itu adalah pasantrennya aulia Allah Subhanahu wa taala. Ulun mimpi Kiai Haji Mahfud Amin. Apa kata beliau? Kasih kabar kepada mereka-mereka yang hadir dalam majelis holku, dosa-dosanya diampunkan oleh Allah.